dia sebelum dia watahmilu athqalakum ila baladin lam takunu balighihi illa bishaqqil anfus inna rabbakum laraufur rahim. Oh, kita tengok ayat sebelum tu, walakum fiha jimalun hina turihuna wa hina tasrahun. Jimalun ajamalun, jamalun is a jamak, okay. Walakum fiha jamalun hina turihuna wa hina tasrahun. So kepada untuk kalian di dalamnya wal an'am, dia ambil lagi wal an'am. Wal an'ama khalaqaha lakum fiha dif'un wa manafi'u wa minha ta'kulun. Wal an'am, al an'am. So disebab tu dia jadi ha tu. Ha? Wal an'am, dia balik, dia ayat tu dia balik lagi. Kalau ambil ni wal khayla wal bighala wal hamira, sebab ni tak apa, kita kita tengok ayat lain dulu. Taib, nama empat, rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah. Rijalun, rijalun la tulhihim tijaratun. Okey, tulhihim mana apa? Tulhihim. Tulhihim. Tulhihim tu fa'il ke apa? Tulhi, la tulhi him. Fa'il apa tu? Fa'il mudhari'. Okey. Dia punya root word dia apa? Lamha lahun laha. Mana lahu mana ha? Jadi lalai, terjadi lalai. La tulhihim tijaratun. Jadi tijaratun tu perempuan kan, sebab tu dia jadi ta yang tu adalah ta fa'il. Tulhihim daripada alha. Alha jadi yulha, tulhim tijaratun wala bay'un. Tijaratun dengan bay'un ada beza kan. Tijaratun is business, bay'un bay'un lah jual beli. Sama jual beli is sales, jual beli. Jual beli is sales. Jual beli, buy on, jual beli. Tijaratun, tijaratun business ni, dia ada banyak lagi. Dia business ni, dia hanya bukan hanya jual beli. Dia ada banyak lagi benda-benda yang lain yang berkait dengan jual beli tu. Perancanan, marketing lah, apa-apa semua tu. Itu, that is business. Mana, itu lagi. Jual beli itu adalah akad, buy on lah jual beli maksud. Sebahagian apa? Sebab tu dia ada bezanya tijaratun. Buy on. Jadi kalau seorang tu buat business kan, dia akan be very occupied with the business tu. Jadi tak ingat Allah SWT. Very occupied. Dia lagi benar, lagi apa ni, lagi in depth daripada jual beli saja. So jual beli itu part of business. Tijarah
Buy on dah hujung lah. Ah, buy on tu dah hujung lah. Mana nak jual, ah, bayar, bayar aja. Tapi buat business ni daripada you procurement, planning, and then the storing, and then marketing, advertising, you know, semua all that, all the activities yang involved in selling tu, in order to get the thing to be sold. Okay. Melayu semua berniaga kan? Ha? Jual beli pun berniaga, belum berniaga pun berniaga. Nombor 5, rasulun minallahi yatlu suhufan mutahharatan fiha kutubun qayyimah. Okay, rasulun singular ke plural? Ha? Jamak dia apa? Rusulun. Jamak dia rusulun. Jadi rasulun, seorang rasul. Minallahi, daripada Allah. Yatlu, yang baca. Suhufan, suhuf, pages. Ha? Singular dia apa? Sahifah. Sahifatun. Ah, scriptures. Jadi suhufan. Suhufan, yatlu suhufan, dia jadi direct object pada yatlu tu. Mutahharatan. Sebab apa mutahharatan? Dia jadi, dia jadi sifat kepada suhuf, suhuf ni. Mutahharatan. Sama. Suhufan mutahharatan. Suhufan adalah jamak taksir, ghair akil. So dia jadi, sifat dia jadi feminine singular. Mutahharatan. Feminine singular. Fiha, di dalamnya. Kutubun, kutub, kitab-kitab. Qayyimatun, sama juga. Kutubun adalah jamak taksir, ghair akil. So dia punya sifat ialah qayyimatun, singular feminine. Okay. Faham tak? Ha? Faham eh? Yatlu, tala yatlu. Tala yatlu tilawatun. Okay. Taib, number 6. Wa idhan nufusu zuwijat. Wa idhan nufusu zuwijat. Okay. Dan apabila nufus daripada nafsun, jadi nufusun. Zuwijat adalah apa ni? Passive. Zawwaja, dari zawwaja. Zawwaja zuwijat. Zawwaja adalah singular huwa zawwaja. Zuwijat dia jadi feminine, fi'il madhi passive. Zuwijat wazan dua. Okay, zuwijat bukan kahwin. Zawaj mana kahwin juga, tapi couple. Dia kan dia di couple. Azwaj mana di couple kan? Ayah ni.
dan apabila tetap diri disatukan dengan pasangannya. Dia this zuwijat this di dipasangkan dengan dia punya ni dengan dia punya perbuatan, dengan dia punya amalan dia. Ini surah At-Takwir. Ha? Takwir kan? Ha? Ha. Idza syamsu kuwirat wa idza an-nujumu kadarat wa idzal bihar wa idzal jibalu suyirat wa idzan nufusu zuwijat wa idzal biharu sujirat wa idzal Jadi pada waktu tu ni keadaan pada hari kiamat tu. Allah menceritakan the scenery hari kiamat. Jadi setiap soul, setiap nafs akan di pairkan dengan dia punya amalan. Dia tak pair dengan isteri dia dah masa tu, semua tu nafsu-nafsun lah. Dia tak pair dengan orang lain. Dia hanya pair dengan dia punya amalan dia. Kalau amalan dia baik, maka dia akan baik lah pada tu. Dia, tapi amalan dia tak baik, ah dia dia rasa tak dapat dia nolong lah. Bukan pair dengan orang lain, tak ada. Pasangan dia, pasangan amalan dia. Ha. Okey. Tiap-tiap pada tu sampai anak pun lari, ayah pun lari pada anak. Ha? Ha? Isteri, emak pun lari, emak pun jatuhkan anak dia. Semua tiap-tiap diri pada masa tu hanya memikir tentang diri dia sendiri saja. Nafsi-nafsi. Aku nak lepas diri aku je. Tak boleh nak tolong orang lain. Masya-Allah. Ha? Ha. Kadang yang sungguh dahsyat. Ha? Tinggal. Huru-hara yang dahsyatlah. Kalau kita tengok sekarang ni kan, kalau huru-hara pun kita masih lagi, ibu tu masih lagi try to grab dia punya child kan. Eh? Kalau ada earthquake sekarang ni pun masih lagi fikir nak grab anak tu sebelum nak keluar rumah kan. Tapi pada waktu tu lagi dahsyat. Just you cannot imagine lah mana dahsyatnya, sampai ibu pun tinggal anak dia. Ha. Na'udzubillah. Okey, nombor 7. Walakin rasanya 7 ni. Ha? Walakin kan? Oh, zalamna dia terbalik kan? Ha. Ini typo ni dia punya tu. Wa ma zalamnahum walakin kanu anfusahum yadhlimun. Kita ambil dari situ Wa ma di situ. Wa ma zalamnahum walakin kanu anfusahum yadhlimun. Ha? Okay, anfusahum Kami tidak menzalimi mereka, akan tetapi kanu anfusahum yadhlimun. Mana kanu anfusahum yadhlimun? Apa makna kanu anfusahum yadhlimun? Mereka ini dah panggil past continuous ni. Past continuous. Kanu anfusahum. Semalam kita belajar kana kan. So ni kanu the plural. Okay? Kanu anfusahum yadhlimun. Mereka they were atau they have been, mana dia ini dia panggil past continuous. Mereka before, they were before continuously wrong themselves. Taib, nombor 8. Lahum qulubun la yafqahuna biha walahum a'yunun la yubsiruna biha.
Okey, mereka ada qulubun. Hati-hati. La yafqahu nabiha. Mereka tidak menggunakan hati itu untuk fikir. Faqah, faqih, faqaha mana tu? Apa ni? Faqihu fiddin kan? Mana you grasp, you fikirlah mana. La yafqahuna biha, tidak menggunakan akal dia untuk sampai kepada hati dia, mereka tu untuk sampai kepada Allah SWT. Walahum a'yunun, dan pada mereka a'yunun, a'inun, a'yunun, jamak pada mata. So mereka ada mata-mata. La yubsiruna biha, yubsiru yubsiru wazan apa? Yubsiru you wazan empat, ha? Basara yabsuru, basara yabsuru, absara yubsiru, absara yubsiru, di mana dia tidak menggunakan mata dia untuk bukan saja lihat, mana absara mana itu, ha, to look. Look with intently, mana kita lihat, kita boleh lihat everything, kita lihat ni. You look but you see not. Kita lihat tapi kita bahasa Melayu tak ada lah kan. Bahasa Inggeris dia ada apa? Look and see kan. So mana macam juga macam dengar dengan hear and listen, sama juga. Hear, sami'a. Listen, asma'a. Atau istama'a. Mana you istama'a, mana you listen. Mana there is, kita, mereka lihat akan the signs of Allah SWT. Tapi mereka tidak mengambil, mana they don't look further, mana to get, to reach Allah SWT. Ya, untuk kembali pada Allah SWT. Boleh tengok macam-macam, kita tengok kejadian Allah yang sungguh benda ni, yang memang menunjukkan bahawa memang ada pencipta yang sungguh sungguh apa lagi, magnificent, mana very very delicate lah. Macam Allah kata, dia orang baru jumpa kan, ayat yang mengatakan ayat Al-Baqarah tu tentang nyamuk tu. Inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ba'udatan wama fauqaha, dan apa di atasnya. Jadi ulama dulu tak ada mikroskop kan, dia kata wama fauqaha, mana apa yang atas daripada dia kan. Tapi sekarang ni dengan adanya elektron mikroskop, dia nampak atas nyamuk tu, atas kepala nyamuk tu ada hama dia. Dan hama tu dia simbiosis dengan nyamuk tu. Dia perlu benda, ha, dia need each other. Apa yang di atas atasnya lah, above it. Bukan above kepala nyamuk tu, above mean meaning anything that is above nyamuk, anything that above in terms of creation lah, mana lebih lagi, lebih daripada nyamuk lagi. Mana kalau nyamuk tu dah kecil, apa yang lebih besar pada nyamuk lagi? Gitulah. Mana dia dah, tidak ada nak tafsir sebagai apa yang atas kepala nyamuk tu. Sekarang ni ada the electron microscope, boleh nampak ada benda atas nyamuk tu, dia panggil bug dia tu, hama dia tu. That the nyamuk perlu pada dia. So sebab tu orang yang mengkaji tu, dia tengok itu, dia tengok Quran, terus dia accept pula. Mana hidayah belum masuk.
Melainkan dia tengok dia nah itu betul kata dia tengok tapi dia tak mau terima itu. Allah dah tunjuk sains macam-macam sains dah tapi tak mau terima. Okey. Allah mana Allah tak ada hujah lah. Mana dia tak boleh nak berhujah dengan Allah SWT. Dia kata Allah menyesatkan dia kan. Taib qalu rabbana inna